Thank you, Abang Nukk, 10 star. Thank you, Nukk, for the 10 star. Ni lagu favorite Ali ya. Lain. Pernah Ali cakap yang lain. Ha? Apa? Buka lagu lain. Ni lah. Lagu raya. Lagu apa ni? Lagu Flow 8. Janganlah. Ali, di copyright ni. Ali dengan lagu ni je. Jangan pernah berubah pula dia buka. Tak apa. Abang San. Abang San ke? Abang San ke? Abang San ke? Tukar Nukk ke? Nukk lah, Nukk. Ali kan kopi Nukk nangis. Alah, nak buka lagu pun tak boleh. Fokus guys, dekat siapa-siapa yang cakap hello dekat Ali. Ali tunjuk mini love. Siapa cakap hello weh? Siapa cakap hello weh? Layan? Ha. Ali lahir bila? Dari lahir. Dari 2014. Lama gila kan? Maksudnya Ali lahir bila? Lahir tak tahu lah. I love you, Ali. Okay, Ali tanda minum. Dekat siapa? Muhammad. Adib. I love you. Okay, semua cakap I love you. Semua cakap I love you dekat Ali Ryan. Kita tahu, ya Allah. Ali, kan? Tahu FBD bila? Ramai orang nak, ha? Macam mana? Tak tahu FBD bila? Yelah. Tak apa, nanti tahu lah tu. Ryan. Ya. Orang cakap I love you, Ali pergi cakap, ni apa? Tunjuk me real love. Macam San. Ryan. Ya. Nak tanya sikit boleh? Thank you Arina Amni. Okay, I love you Ali. Ha, thank you. Super star. I love you. Sebab bagi star. Woo. Ada sayang ada. Ryan tu pun tak. Ni lah. Cuba nyanyi lagu macam ada sayang ada. Cuba nyanyi sikit. Ada sayang ada.
Sekejap lah, you nak masuk sofa. Dekat dekat Selangor, dekat Selangor hujan tak? Hmm, tak. Tak ada hujan sana? Tak, tak hujan. Oh. Eh, tak. Thank you, Abang Nukk, 10 star. Thank you, Nukk, for the 10 star. Baiklah, Abang Nukk. Abang Nukk pergi. Lawan. Abang Nukk, Abang Nukk. Sabar Ali. Okay, Ali memang tak sabar. So, sabar Abang Nukk. Abang Nukk, terima kasih Abang Nukk. Start level. Ya, yeah, sama-sama Ali. Eh, dia bagi cakap. Dia 10 star lagi. Woo. Sebab dia 10. Ah, 10 star. Eh, right. Mantaplah Nukk. Menafas. Menafas lu Ali. Relax Ali. Ali jangan jangan comel sangat Ali. Tiba. Ali menari sikit. Ni Ryan. Ryan. Ali mana Daddy? Daddy sampai pukul 8. Sebab apa Daddy baru gelap. Ali main arena lah. Main cepat aja. Ya, yeah, main dengan Ryan. Kita cari Ryan. Ali di DM dia. Tak, Ali nak main. Main dengan Ryan. Ryan? Ryan, yeah. Sini. Jat, jat, jat. Ada main-main. Ni susah ni lawan dengan Ryan sebab Ryan tu. Ha! Ha! Eh, Ryan tak nampak tak ini, bro. Jangan nangis. Weh, sini lah Ali. Easy bro. Easy bro, Ryan. Easy, bagi chance je. Nampak lawan dengan Ryan? Ay, senang kan Ali cakap? Oi. Okay, ni main sniper.
senang je. Woi. Jamsah. Gila. Woi. Hagen no. Hey. Ali rendah sangat. Dari Luna. Luna memang tak power save. Ali je power. Ha, dah Ali.